Halo guys, jumpa lagi dengan Arif Zaini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. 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 Pondok Ungu, Bekasi, Pondok Ungu, Bekasi, Puting Beliau. Pondok Ungu, Bekasi, Puting Beliau. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semua tenang dulu, tenang. Semua tenang. Mas, semuanya mas, sana, ayo. Ntar dulu. Iya, udah biar. Pade, udah Puting Beliau, Pade. Puting Beliau. Allahu Akbar. Semua lihat. Mas, gak apa-apa, mas. Gak apa-apa. Puting Beliau, Puting Beliau. Puting Beliau. Cepat sekali.